Okay, hi guys. Assalamualaikum YouTube. So, hari ni saya nak buat video. Video ni dia tak edit. Tak ada cut-cutnya lah punya video kan. Saya nak cuba. So, untuk hari ni saya akan try ini dia. Produk daripada EcoShock. Super 8 Scratch Remover. Kalau korang tengok dekat situ dia ada tulis Restore Like New. Matte scratch or dull paint finishes look like new. Semua tu lah kan, korang baca lah. Okay, so kalau tengok kat sini, ni dia ada scratch banyak. Yang biasa kan kalau orang buka pintu kan, buka pintu lepas tu kena kuku dia, lepas tu kena kuku dia, semua tu. So saya akan guna, saya akan try guna Super 8 Scratch Remover ni daripada EcoShock. Dan sekarang saya ada kain buruk. Okay, jom. Sekejap, saya letak. Okay, so ni Super 8 Scratch Remover ni, korang buka dan letak dekat kain ni. Letak sikit je. Sebelum tu korang just lap dulu. Kalau ada kotor-kotor dekat korang punya kereta tu, korang lap. Dan ni saya dah letak. So kita lap, kita gosok kat sini. Jom tengok dia berkesan ke tak. Okay, kita tengok dia berkesan ke tak. Tu ada salah-salah kan. Lepas tu saya akan gosok. Gosok. Sorry kalau bergegar, saya guna, saya pegang phone ni sebelah tangan je. Okey lah, tak ada. Tengok, kalau kau tengok kat bahagian tengah tu kan, dah licin, dah tak ada scratch, tak ada cala-cala dah, cuma kat tepi tu je. Tepi tu ada lagi sikit. Dan dekat atas ni, atas ni macam tak boleh sebab dia, dia bukan cat macam ni kan. Ni sebab dia dah hilang cat dah tu sikit. Lepas tu ni dah, dah hilang. Korang boleh tambah sikit lagi. Saya nak tambah sikit lagi. Tengok, kita gosok kat sini bagi hilang. Jom. Okay, kalau korang tengok situ tu dah tak ada scratch dah, dah tak ada cala-cala dah sebab saya guna ni Super 8 Scratch Remover daripada EcoShock je. Harga dia RM2.10. Korang boleh cari dekat mana-mana EcoShock yang berhampiran korang. So ini, ni pun boleh guna ni. Kalau korang tengok dia macam ada water, bukan watermark lah, tapi macam hitam sikit macam ni kan, sebab air hujan. So kalau guna, kalau guna kain biasa ni, guna air ke dia tak boleh, tak boleh hilang dah tu. So boleh guna scratch remover macam yang ni, sikit-sikit macam ni. Ni, lepas tu ni boleh guna ni. Jom kita tengok. Kalau tengok, okay, kat sini kita tengok dulu. Sini, sini. Ni ada. Okay, jom layan. Okay, ini hasil dia. Dengan menggunakan Scratch 8 Super Remover ni, dia tak boleh hilang sangat kalau jenis-jenis yang macam ni. Sebab ni macam dah dalam kan, macam makan cat lah. Tapi kalau korang tengok kat sini, ni nampak beza. Saya gosok kat sini kan,
perbezaan selepas dengan sebelum. Sebelum tu tengok ada cala satu panjang tu. Tapi dekat sini tak ada. Dekat sini hilang. Saya gosok. Lepas tu korang juga boleh gunakan dekat mana-mana yang macam hitam-hitam kan. Insert.